Assalamualaikum dan salam sejahtera pelajar-pelajar tingkatan 6. Apa khabar semua? Semoga semuanya berada dalam keadaan sihat walafiat. Saya Puan Rozaiha binti Mahmud dari SMK Cyberjaya Selangor dan bersama rakan saya Puan Soaina binti Mansur dari SMK Darul Ehsan Selangor akan membincangkan satu topik yang sangat menarik pada hari ini. Dalam episod kali ini, kita akan mempelajari tajuk yang berkaitan dengan tema 2, Sejarah Islam, Pembangunan dan Penerokaan. Tajuk khusus yang akan dibincangkan adalah tokoh Al-Mas'udi. Diharapkan semua pelajar dapat bersedia untuk mempelajari topik sejarah hari ini. Pelajar boleh membuat catatan dalam buku catatan. Baiklah, jom kita lihat dahulu apakah objektif pembelajaran hari ini. Pada akhir pembelajaran, pelajar-pelajar diharap akan dapat yang pertama, menjelaskan tentang latar belakang Al-Mas'udi. Kedua, dapat menilai sumbangan Al-Mas'udi dalam bidang geografi. Dan objektif terakhir ialah dapat menilai sumbangan Al-Mas'udi dalam bidang pelayaran. Cikgu berharap di akhir pembelajaran nanti, semua pelajar dapat menguasai ketiga-tiga objektif pembelajaran hari ini. Sebelum kita mendalami topik ini dengan lebih lanjut lagi, jom kita perlu memahami terlebih dahulu tentang konsep penerokaan. Siapa di antara pelajar yang tahu tentang konsep tersebut? Mengikut Kamus Dewan edisi keempat, penerokaan bermaksud menyelidik untuk mengetahui sesuatu biasanya yang belum diketahui lagi. Baiklah para pelajar semua, seterusnya marilah kita berkenalan dengan lebih mendalam lagi tentang tokoh Al-Mas'udi. Siapakah Al-Mas'udi? Al-Mas'udi atau nama sebenarnya ialah Abu Hassan Ali bin Hussein bin Ali Al-Mas'udi. Di mana dan bila agaknya beliau dilahirkan? Beliau dilahirkan di kota Baghdad, Iraq pada tahun 895 Masihi bersamaan 283 Hijrah. Seterusnya, Al-Mas'udi dari keturunan mana ya? Beliau berketurunan Arab, iaitu dari keturunan Abdullah Al-Mas'udi yang juga merupakan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa tahu bila dan di mana Al-Mas'udi meninggal? Beliau telah meninggal di Fustat, Mesir pada 957 Masihi bersamaan 345 Hijrah. Di sinilah Al-Mas'udi meninggal dunia. Siapa tahu apakah gelaran yang diberi kepada tokoh Al-Mas'udi? Beliau telah diberi gelaran sebagai Herodotus dan Philitinus Arab. Mengapa digelar sebagai Herodotus dan Philitinus Arab?
Gelaran ini diberi kerana kepakarannya dalam membuat revolusi ilmu sejarah. Secara keseluruhannya, memang benarlah bahawa Al-Mas'udi seorang tokoh pengembaraan dan ahli pelayaran Islam yang terawal serta terkenal di seluruh dunia. Okey, pelajar semua. Boleh kita teruskan lagi pembelajaran kita hari ini? Jom, mari kita lihat kenapa Al-Mas'udi berminat untuk melakukan pelayaran dan penerokaan. Bagi beliau, belayar merupakan tugas asas mereka terutama menguruskan perdagangan. Selain itu, bagi Al-Mas'udi, ilmu geografi adalah kemahiran yang perlu dimiliki dalam menjalani kehidupan dan ia dipengaruhi oleh faktor persekitaran dan tradisi hidup mereka. Seterusnya, beliau juga berminat melakukan penyelidikan bagi memudahkan urusan harian mereka. Malahan, agama Islam juga menggalakkan umatnya menjalankan penyelidikan bagi tujuan keharmonian antara iman dan akal. Sepanjang tempoh penerokaan dan pelayaran, beliau telah banyak memberi sumbangan dalam bidang geografi dan pelayaran. Baiklah pelajar, seterusnya kita akan melihat secara sepintas lalu sumbangannya dalam bidang geografi. Al-Mas'udi telah menghasilkan 4 buah kitab, antaranya Muruj al-Dahab wa Ma'adin al-Jawahir, Kitab al-Tanbih wa al-Ishraf, Kitab al-Awsat, Kitab Akhbar al-Zaman. Al-Mas'udi juga telah menyumbang dalam penghasilan teori determinisme alam sekitar. Seterusnya, Al-Mas'udi telah mengaitkan fenomena alam sekitar dengan kehidupan manusia. Al-Mas'udi juga memberi perpendapat bahawa iklim mempengaruhi keadaan fizikal dan struktur tubuh sesuatu bangsa. Beliau juga berpendapat bahawa dunia terbahagi kepada 2 bahagian iaitu barat dan timur. Al-Mas'udi juga telah membahagikan bumi kepada 2 garisan iaitu garisan bujur dan garisan lintang. Beliau juga turut membuat kajian tentang tanah fe dan mengkaji flora dan fauna. Tokoh ini juga membuat kajian mengenai geografi fizikal. Akhir sekali, beliau turut melukis peta dunia Islam. Seterusnya, mari kita lihat pula secara sepintas lalu sumbangan dalam bidang pelayaran. Sumbangan yang pertama, menyelesaikan masalah nama laut dan sungai. Seterusnya, memberi gambaran tepat tentang laluan dari Teluk Parsi dan Laut Cina Selatan.
Almas Udi turut menyatakan setiap laut adalah bersambung antara satu sama lain. Beliau juga mengemukakan pandangan tentang jarak antara benua Eropah dengan China. Untuk memperhalusi lagi sumbangan Almas Udi dalam kedua-dua bidang ini, Cikgu Suaina binti Mansur akan menjelaskan dengan lebih lanjut. Terima kasih Puan Rozaiha. Salam sejahtera pelajar-pelajar. Saya Puan Suaina binti Mansur dari SMK Darul Ehsan akan meneruskan perbincangan kita pada hari ini. Cikgu akan memperjelaskan dengan terperinci setiap sumbangan Almas Udi. Kita mulakan dulu dengan bidang geografi. Sumbangan Almas Udi yang pertama ialah penghasilan kitab. Almas Udi telah menghasilkan 4 kitab, antaranya Muruj Ad-Dabab wa Ma'adin Al-Jawahir, yang bermaksud padang emas dan lubuk permata. Ia merupakan ensiklopedia geografi yang terawal yang menggabungkan disiplin ilmu geografi fizikal dan geografi manusia. Ia mengandungi 9 jilid dan telah ditulis pada tahun 947 Masihi. Buku ini mengisahkan pengalaman beliau yang menjelajah banyak negara, termasuk di semenanjung Tanah Melayu seperti Kedah, Pahang dan Melaka. Di dalam kitab ini turut menceritakan tentang hubungan peribadi dengan orang-orang Yahudi, Iran, India dan Kristian. Kitab yang kedua adalah kitab Akbar Al-Zaman, iaitu The History of Time. Buku ini mengandungi 30 jilid yang mengisahkan sejarah politik, geografi dan keadaan penduduk negara yang dilawatinya. Beliau menggabungkan ilmu geografi dengan ilmu sejarah. Kitab yang ketiga ialah kitab Al-Awsat. Kitab ini mengandungi kronologi peristiwa sejarah yang merupakan tambahan kepada kitab Muruj Al-Zaman. Kitab ini dipercayai masih disimpan di Oxford. Kitab yang seterusnya ialah kitab Al-Tanbih wa Al-Ishraf, Book of the Middle. Buku ini ditulis sebelum kematian beliau. Ia mengandungi kajian yang sistematik tentang sejarah yang bersandarkan kepada ilmu geografi, sosiologi, antropologi dan ekologi. Huraian mengenai geografi manusia berkaitan pola kehidupan masyarakat di kawasan yang pernah dilaluinya. Sumbangan beliau yang seterusnya adalah dalam teori determinisme alam sekitar. Beliau menyokong teori determinisme alam sekitar, iaitu teori penentu alam sekitar, yang bermaksud faktor persekitaran dan iklim yang dipengaruhi oleh kitaran planet mempunyai pengaruh rapat dengan sikap dan watak manusia.
bulan dan matahari menentukan tingkah laku masyarakat utara menyebabkan mereka berbakat tinggi dalam peperangan. Manakala masyarakat di sebelah selatan mempunyai sifat lebih sederhana, sentiasa bertafakur dan hidup dalam suasana aman. Sumbangan beliau yang seterusnya, beliau mengaitkan fenomena alam sekitar dengan kehidupan manusia. Misalnya, ketahanan tubuh badan Arab Badui berkait rapat dengan kualiti alam sekitarnya yang asli dan tanpa pencemaran. Selain itu, beliau juga berpendapat bahawa iklim mempengaruhi keadaan fizikal dan struktur tubuh sesuatu bangsa. Contohnya, kulit orang Turki yang tinggal di utara India berbeza dengan kulit orang Turki yang tinggal di negara asalnya. Sumbangan beliau yang berikutnya ialah beliau telah membahagikan dunia kepada dua bahagian, iaitu barat dan timur. Bahagian barat dengan garisan lintang tinggi dikaitkan dengan pengaruh bulan, dan penduduknya mempunyai usia yang lebih panjang berbanding penduduk yang tinggal di bahagian timur yang ditentukan oleh garisan lintang sederhana. Al-Mas'udi juga telah membahagikan bumi kepada dua garisan, iaitu garisan bujur dan garisan lintang. Penentuan garis-garis ini dapat menentukan waktu, sifat iklim dan lokasi sesuatu tempat. Ilmu inilah menjadi asas kepada ilmu pelayaran. Al-Mas'udi juga membuat kajian tentang tanah V dan mengkaji flora dan fauna yang wujud di India, khususnya yang terdapat berhampiran pesisir pantai Bombay. Antara bahan kajian ialah gajah, burung kakak tua, burung merak, buah oren, kelapa dan lain-lain. Kupasan Al-Mas'udi secara terperinci kawasan-kawasan di India seperti Makran, Sindh dan pantai barat India adalah setanding dengan apa yang dihasilkan oleh pengembara Islam yang lain seperti Ibnu Qurdabih dan Istakri. Sumbangan Al-Mas'udi yang seterusnya ialah memberi penerangan secara terperinci terhadap perkara yang dilihat mengenai geografi fizikal. Contohnya, tentang gempa bumi yang menyebabkan tumbangnya Menara Iskandaria, gambaran tentang Laut Mati, lapisan bumi dan kincir angin di Sijistan yang merupakan ciptaan baru orang Islam. Beliau turut melukis peta dunia Islam dengan tepat dengan menitik beratkan tentang pembahagian wilayah dunia dan pembahagian suku-suku bangsa yang mendiaminya. Seterusnya pelajar, mari kita terokai tentang sumbangan Al-Mas'udi dalam bidang pelayaran.
Al-Mas'udi telah berlayar hampir ke seluruh dunia seperti Parsi, India, Sri Lanka, Alam Melayu, Indochina dan India. Kemudian apabila pulang, beliau melalui Madagaskar, Zanzibar, Sudan, Oman dan Basrah. Manakala antara lautan yang dilaluinya ialah Laut Kaspia, Asia Minor, Palestin dan Turkistan. Beliau turut menyelesaikan masalah dalam kalangan pelaut dan ahli pelayaran yang keliru tentang nama-nama lautan dan sungai yang bertindih antara pelbagai nama asing. Beliau telah memberi dan menyusun nama-nama lautan secara kronologi lengkap dengan lakaran nama lautan berkenaan. Antara nama laut yang diberi tafsiran kembali adalah Bahr al-Fars kepada lautan Hindi, Larui kepada lautan Parsi, lautan Hargin kepada lautan Hindi, Klah sebagai Teluk Benggala, Laut Surf sebagai Sungai Champa dan lautan Tinci sebagai lautan Cina. Selain itu, Al-Mas'udi turut memberi gambaran tepat tentang laluan dari Teluk Parsi ke Laut Cina dan laluan pelayaran bagi bangsa Arab melalui Afrika. Al-Mas'udi turut membetulkan tanggapan para pelaut yang mengatakan bahawa setiap laut adalah berasingan. Menurut Al-Mas'udi, bahawa lautan bersambung antara satu sama lain seperti lautan Hindi, laut Cina, laut Parsi, laut Rom dan laut Syria. Beliau turut membetulkan kekeliruan pelaut berbangsa Arab yang menganggap laut Kaspia dan laut Hitam bersambung sedangkan kedua-dua laut berkenaan adalah berasingan. Al-Mas'udi juga telah mengemukakan pandangan tentang jarak antara benua Eropah dengan China iaitu setengah lingkungan bumi. Pendapat beliau diterima oleh ramai ahli pelayar. Sebagai maklumat tambahan, selain daripada sumbangan dalam bidang pelayaran, Al-Mas'udi juga memberi sumbangan yang besar dalam bidang sejarah. Beliau telah menggunakan teknik penulisan sejarah yang berbeza dengan sejarawan yang lain. Pendekatan yang beliau gunakan adalah pendekatan At-Tasnif Al-Mardu, iaitu pendekatan sejarah secara tematik. Ini berbeza dengan sejarawan yang lain yang menggunakan pendekatan Al-Hawliyat iaitu penulisan secara kronologi. Beliau memaparkan bahan dengan peristiwa politik, peperangan dan informasi tentang masyarakat. Okey pelajar, kita telah sampai ke penghujung bicara. Mari kita imbas kembali tajuk yang telah kita pelajari pada hari ini secara keseluruhan. Penerokaan Al-Mas'udi telah memberi impak besar dalam geografi dan pelayaran dunia. Sepanjang pengembaraan Al-Mas'udi, banyak membuat penemuan, pemerhatian dan penyelidikan, terutamanya kedudukan laut. Manakala dalam bidang geografi pula, fokus kajiannya kepada faktor persekitaran dan kaitannya dengan kehidupan masyarakat. Penekanan Al-Mas'udi tentang nama-nama tempat dan kedudukannya, jarak antara satu dengan yang lain dan keadaan tempat tersebut telah memberi maklumat yang berguna kepada pelayar lain dan memberikan panduan lengkap kepada sesiapa sahaja tentang sesuatu tempat.
Penemuan Al-Mas'udi dalam ilmu pelayaran ini telah memberikan maklumat berguna, sumbangan bermakna dan dorongan kepada pelayar lain. Menurut pendapat yang diterima umum, Al-Mas'udi dilaporkan meninggal dunia pada tahun 345 Hijrah bersamaan 1956 Masihi di Fustat, Mesir. Meskipun Al-Mas'udi telah lama meninggal dunia, namun sumbangan beliau sangat besar kepada dunia. Karya beliau telah dijadikan sumber rujukan, terutamanya yang berkaitan dengan geografi dan pelayaran. Baiklah pelajar, sebagai latihan pengukuhan, pelajar-pelajar cuba jawab soalan yang dipaparkan. Al-Mas'udi merupakan ahli pelayaran Islam yang menghasilkan bahan-bahan penyelidikan. Bincangkan sumbangan beliau dalam bidang geografi dan pelayaran. Berdasarkan isi yang dipaparkan di skrin, diharap pelajar-pelajar dapat menghasilkan esei yang lengkap dan baik mengikut kehendak soalan. Baiklah, para pelajar, semoga apa yang telah cikgu bicarakan tadi akan memberi manfaat kepada semua. Selamat belajar dan membuat latihan untuk terus maju. Ingat, usaha tangga kejayaan. Fikir-fikirkan sehingga kita berjumpa lagi.